Untuk orang ramai yang lebih berhormat, usaha menangani ketidakseimbangan pembangunan wilayah, negeri dan daerah merupakan agenda utama kerajaan dalam memacu pembangunan yang lebih inklusif dan mampan. Kerajaan menangani cabaran ini melalui kerangka ekonomi madani yang menjadi asas kepada menstruktur semula ekonomi negara melalui RMK13 dengan fokus kepada pertumbuhan berkualiti seimbang dan saksama antara wilayah. Bagi merapatkan jurang pembangunan, RMK13 menekankan 18 strategi untuk melonjakkan industri high growth, high value serta sektor strategi berimpak tinggi. Antara strategi utama adalah seperti berikut. Pertama, mereformasi industri semikonduktor, tempatan bagi melahirkan usahawan tempatan bertaraf global, melonjakkan keupayaan produk high value, high technology made by Malaysia dan meningkatkan bakat kemahiran tinggi. Yang kedua memantapkan pelancongan berpendapatan tinggi lestari untuk menjana peluang ekonomi baru. Ketiga melonjakkan subsektor agro makanan dan agro komoditi sebagai pemacu pertumbuhan ekonomi desa. Dan yang keempat memantapkan industri perkhidmatan keuangan bagi memperluaskan akses pembiayaan dan menyokong pertumbuhan perniagaan serta pelaburan di seluruh negara. Puan yang pertua, Azim dalam rancangan Malaysia ke-13 juga Kerajaan telah menggariskan perancangan bagi melancarkan ekonomi desa melalui pembangunan sumber pertumbuhan baru mengikut kesesuaian sumber dan potensi tempatan seperti ekonomi biru, jingga dan hijau serta ekonomi digital. Bagi menangani ketidakseimbangan pekerjaan, penekanan diberikan kepada pelaburan dalam pendidikan dan TVET serta sokongan usahawan muda bagi mewujudkan peluang pekerjaan. Selain LKW dan Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri akan diperkukuhkan untuk melancarkan pertumbuhan ekonomi serta meningkatkan pernyataan dan pemilikan bui putra dalam ekonomi. Alhamdulillah, seterusnya pemangkasan ekonomi di peringkat daerah dan wilayah diperkukuhkan melalui strategi penskalaan PMKS dan pemangkasan sektor ketiga dalam RMK13 untuk mencapai tiga sasaran menjelang 2030. Pertama, peningkatan bilangan syarikat perniagaan inklusif dari 10 ke 100. Kedua, peluasan pelibatan kumpulan sasar daripada 417 kepada 5,000 orang. Dan yang ketiga, sasaran hasil perolehan koperasi melonjak daripada 68.1 bilion ringgit Malaysia pada 2024 kepada 100 bilion. Persekalaan PMKS dan pengukuhan ekonomi sosial ini bukan sahaja bertujuan meningkatkan daya saing negara, malah memastikan pembangunan inklusif bagi memberi manfaat langsung kepada kesejahteraan rakyat di setiap lapisan masyarakat keutamaan pelaburan ahli yang dan projek pembangunan ditentukan melalui pendekatan berasaskan bukti dan impak dan diselaraskan dengan dasar serta pelan pembangunan negara dan wilayah serta keutamaan negeri untuk memastikan impak maksimum daripada gandingan pelaburan persekutuan dan kerajaan negeri. Akhirnya di samping itu Puan Pertua Ahli penilaian terhadap kesediaan projek, kebolehsanaan serta prinsip nilai untuk wang value for money akan diberikan perhatian bagi memastikan peruntukan awam dimanfaatkan secara optimum. Terima kasih Puan Dewan Pertua. Kuala Pilah. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, yang Berhormat dalam dalam belanjawan Madani 2026 pengagihan projek pembangunan masih menunjukkan tumpuan kepada negeri-negeri maju. Manakala negeri-negeri kurang membangun lebih banyak menerima projek berskala kecil dan penyelaraan asas. Walaupun projek ini penting projek sebegini tidak mencukupi untuk mengubah struktur ekonomi negeri tersebut. Soalan saya, apakah perancangan kerajaan bagi memastikan negeri, -negeri ini turut mendapat projek pembangunan berimpak tinggi demi keseimbangan pembangunan wilayah? Terima kasih. Terima kasih, Puan Pertua. Terima kasih, Alim Omad. Dawaan mengatakan kerajaan menumpukan lebih kepada negeri-negeri maju adalah kurang tepat kerana berdasarkan DI asas bagi RP1 2025 sebanyak 46.47% diperuntukkan untuk enam buah negeri manakala lapan negeri yang lain 53.53. .53. Puan Ketua, Ali yang keputusan pelaburan adalah tertakluk kepada penilaian komersial pelaburan sendiri yang antaranya akan mengambil kira tahap kemudahan infrastruktur, jaringan perhubungan dan kesediaan bakat tempatan dan pendekatan kerajaan melalui rancangan Malaysia ke-11, ke-12, ke-13 adalah untuk menumpukan bagaimana kita ingin memperkasakan infrastruktur asas terlebih dahulu sebelum kita menarikkan pelaburan kerana pelaburan adalah untuk pastikan optimum pulangan yang penting. Tetapi bukti-bukti telah menunjukkan pada betul, sudah ada pertumbuhan-pertumbuhan wilayah. Keger wilayah Utara 5.4, Selatan 6.3, Timur 56 sudah ada dan saya juga yakin uh, kita mempunyai uh, pemikiran yang hampir sama uh, perlu ada penambahbaikan yang perlu dilakukan oleh pihak kerajaan. Terima kasih Puan Yang pertua Terima kasih Puan Yang pertua Terima kasih timbalan Menteri Yang berhormat, uh, tanya kepada uh, Kementerian kerana telah pun uh, menyelaraskan pendekatan dan perancangan strategik untuk memastikan tidak ada wilayah yang tertinggal Saya lebih fokus kepada execution stage ya, uh, Yang berhormat Bagaimana penyelarasan dia antara kementerian ataupun kerajaan persekutuan dengan pihak kerajaan negeri dan juga PBT untuk untuk memastikan uh, supaya pembangunan ini berimpak dan tidak bertindih. Dan soalan berikutnya yang berkait ialah apakah tiga sasaran yang dinyatakan seperti tadi ada uh, kementerian menyediakan dashboard ataupun laporan berkala bagi memastikan bukan sahaja di pihak kerajaan negeri maupun daerah di peringkat ahli parlimen pun kita dapat tahu pembangunan itu telah berlaku secara sistematik di peringkat kawasan masing-masing. Terima kasih. Uh, terima kasih Yang Berhormat Jantut, puan yang saya kira ini perkara pokok dalam kita menentukan pelaksanaan bagi satu program pembangunan. Kerana pembangunan tidak boleh kita bina sekiranya bukan di atas tanah. Tanah itu merupakan kerajaan negeri, sudah pasti hubungan kerajaan negeri dengan persekutuan mesti dimantapkan dan kita setiasa berhubung dengan pihak kerajaan negeri kerana urusan tanah. Itu sebabnya yang berhormat, kita tidak lagi meluluskan peruntukan berdasarkan jumlah yang mutlak. Kita akan lakukan perbelanjaan permulaan bagi mereka melakukan pengambilan tanah, reka bentuk, impak alam sekitar kerana ini proses yang penting sebelum kita laksanakan. Yang kedua soalan yang berhormat dalam itu berkaitan dashboard. Kita ada MyRMK dan sudah pasti MyRMK ini kita akan maklumkan kepada Ali Muhammad dari semasa ke semasa tetapi keyakinan kita uh, hubungan kerja, kerja baik antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan akan melancarkan uh, pelaksanaan projek dan akan memberi impak yang penuh uh, kepada masyarakat dan saya kira banyak projek-projek uh, yang uh, kita atur dalam rancangan Malaysia ke-13 akan dilaksanakan sekiranya kerajaan negeri dapat memberi uh, kerjasama yang baik dengan kerajaan persekutuan. Terima kasih